Assalamualaikum dan apa khabar korang semua. Terima kasih kerana menonton channel Abah. Abah harapkan korang semua berada dalam keadaan sihat sejahtera di samping keluarga tercinta. Okay guys, Abah hari ini ada beli satu barang. So, Abah nak unboxing dengan korang semua. Jadi, jom kita unboxing sama-sama. Okay, sebelum tu Abah harapkan korang semua patuhi PKP. Aturan kawalan pergerakan ni, duduk di rumah, okay, jangan merayap ke mana-mana supaya kita dapat hentikan penularan COVID-19. Okay guys, tanpa membuang masa, jom kita buka kita punya barang yang baru je sampai hari ni. So, jom kita buka sama-sama. Okay guys, ini dia bungkusannya. Jom kita gunting dan kita tengok apa yang ada dalam ni, apa yang Abah beli. Okay, ni dia guys. Oh, ada lagi. So, tengok apa lagi ada dalam. Tak ada apa, kosong aja. Jadi, letak tepi. So, tengok pembungkusan dia pun bagus, terbaik. Okay, nampak gayanya seller ni dia cuba untuk mengurangkan kesan kemek pada kotak, pada pembungkusan kita. Okay. Ya, kita buang dulu pembalut kertas dia ni. Okay, sekarang kita buka yang ni pula. Okay guys, dah boleh nampak guys. Itu dia Mitsubishi Lancer GSR Evolution 3 daripada Takaratomy guys. Okay, tengok dia ada bagi kat kita balut yang keras ni. Okay, sekarang jom kita buka. Kita buka, kita tengok. Okay, kita buka dulu. Okay guys, ni dia kereta Mitsubishi Lancer GSR Evolution 3 kita. So, sebelum kita buka, jom kita tengok dulu kotak dia. Okay, dekat sini dia ada tulis premium nombor 23. So, kereta kita berjenama Mitsubishi Lancer GSR Evolution 3 daripada Takaratomy guys. So, dekat sini pun sama je, dia tulis premium nombor 23. Lepas tu ada gambar kereta kita dekat sini. Okay, ni belakang dia. Okay, dia tulis itu dibuat di Vietnam. Okay guys, so jom kita buka dan kita tengok kereta kita ni macam mana rupa dia. Okay, baru lagi guys ya. Okay, ni sekarang kira hobi baru Abah ni. Hobi baru Abah, Abah kira nak kumpul, nak kumpulkan model-model kereta daripada Takaratomy. Okay, atau dekat luar sana orang panggil apa,
Tomica. Okay guys, so jom kita buka, kita tengok. Okay guys, macam inilah kereta kita, Mitsubishi Lancer GSR Evo 3 kita. So jom kita tengok. Okay, macam ni. Ha. Oh, menarik guys ah. Okay. So dekat bawah dia ni dia ada tulis Tomica. Okay, Mitsubishi Lancer made in Vietnam. Okay guys. So kita tengok kat belakang dia. Kat belakang ke ni lampu kiri kanan. Dekat sini ada tulis Evolution 3. Dekat sini ada tulis Mitsubishi. Dan dekat sini ada tulis Lancer. Okay guys. Okay, dekat sini ada tulis ni Evolution 3. Okay, dekat depan ni ada lambang ada lambang Mitsubishi. Okay. So macam ni lah rupa kereta yang baru saja kita beli, Mitsubishi Evo Lancer 3 guys. Okay. Okay, kalau sekali imbas bentuk dia nampak lebih kurang macam Proton Wira. Okay, tapi ini barang rare ni. Okay, tengok. Oh. Okay guys, macam tu eh. Aha. Okay guys, macam itulah kereta kita ni, Mitsubishi Lancer Evo 3. So oh, sakit tekak eh. Okay guys, macam inilah kereta kita, Evolution Lancer Evo 3. So kereta ni memang abah minat. Dulu masa abah pakai Proton Saga, abah pernah Proton Saga pula. Dulu masa abah pakai Proton Wira, abah pernah buat satu kereta, abah modified kereta tu jadi macam Evo 3. Set enjin semua abah tukar. So nanti abah akan letakkan gambar dia dekat sini. Tapi sekarang kereta tu dah tak ada, abah dah jual. Kalau tak silap abah, kereta ni dia dikeluarkan pada tahun 95 hingga 96 menggunakan enjin 4G63T. T tu kira turbo lah, yang boleh menghasilkan sehingga 270 horsepower. Okay guys, memang laju lah. Masa dulu kalau abah tekan minyak tu, oh, terasa macam tu kan. So yang best buat kereta turbo ni, dia kita boleh kita tukar dia punya blow off tu kan, dia bunyi kacing kacing kacing. Okay, inilah. Kalau korang nak tengok lagi sekali, macam ni lah dia reka bentuk Mitsubishi Evo Lancer 3 kita. Okay, sekarang kalau nak cari yang betul-betul pun memang dah susah. Yang banyak kita tengok sekarang atas jalan yang ada pun Wira modified. Okay, tapi abah main dulu colour dia colour putih. Okay guys, sehingga kita berjumpa lagi di lain video. InsyaAllah abah akan beli lagi beberapa model kereta daripada Tomica ni, daripada daripada Takara Tomy. So jangan lupa untuk subscribe, comment, like dan share video abah supaya korang tak ketinggalan dengan video-video model-model kereta terbaru daripada abah. So jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.